Hello, good afternoon. Okay, sekarang kita nak masak sambal sotong kembang. Ini rupa sotong kembang. Saya dah potong halus-halus macam ni. Potong nipis-nipis. Lepas tu, first step kita kena rebus dulu sotong ni sebab sotong ni ada banyak air. So, saya tengah didihkan air. Lepas ni saya masukkan sotong tu. Bila air dah mendidih, kita biarkan dalam 5 minit. Lepas tu kita toastkan sotong tu. Dan baru kita tumis sambal sotong lah. Okay, sekarang air dah hampir mendidih. Jadi saya akan masukkan dulu sotong kembang ni ke dalam peluk ni. Okay. Kita biarkan dia masak mendidih dalam lingkungan 5 minit. Lepas tu kita boleh toskan sotong ni. Kalau kita tak rebus dia, nanti masa kita masak nanti sotong akan mengeluarkan banyak air. Jadi sambal pun akan jadi cair, semua tu tak tak berapa sedap lah. So kita rebus dulu dan kita baru toskan untuk kita menumis sambal dia nanti. Okay. Dalam 5 minit lagi kita akan tutup api, kita akan angkat. Okay, sekarang sotong ni dah boiling lebih kurang 5 minit. Jadi sekarang saya akan tutup api. Saya akan tutup api dan saya akan toskan sotong letak ke dalam satu kertas yang lain lah. Okay. So lepas ni saya akan tunjukkan cara nak menumis sambal sotong kembang. Okay, sekarang kita nak mula untuk menumis sambal sotong kembang. Okay, first thing first, kita letakkan minyak untuk menumis. Minyak dah panas, nanti kita masukkan cili kering yang telah dimesin lah. So yang ni dalam lingkungan 6 sudu makan. Terus yang suka pedas boleh tambah lebih. Okay, minyak pun dah panas. Masukkan sambal, masukkan cili ni. Okay, sotong kembang, sambal sotong kembang ni dia lain daripada yang lain sebab kita akan gunakan sos tiram dan juga kicap pekat lah. So, tumis dulu sampai cili dia garing sedikit sebelum kita masukkan sotong dan lepas tu kita masukkan kicap dengan kicap pekat dan oyster sauce. So, bila sambal dia dah nampak garing, kita boleh masukkan sotong kembang. Sotong kembang ni kita boleh jadikan lauk biasa makanan dengan nasi putih. Kalau kita nak makan dengan nasi lemak pun sedap juga. Okay, kita tunggu sekejap lagi. Lepas nanti baru kita masukkan sotong. Okay, sekarang sambal dia dah garing. Jadi saya akan masukkan sotong kembang ke dalam. Okay, kacau-kacaukan dia dulu. Lepas tu kita masukkan 2 sudu makan oyster sauce. Dalam
Nampak gelap sedikit disebabkan kecap hitam, kecap pekat tu tadi. So sekarang kita masukkan garam, tapi saya perhatikan sedikit. Masukkan garam, saya letak dalam 1.5 sebutir dulu garam, secukup rasa lah. Nak rasa garam dia dah okey ke tak ke. Dah okey. Pedas sikit cili, sebab cili ni pedas sedikit. Okey, sekarang saya akan masukkan bawang. Bawang besar 2 biji yang saya tiris bulat-bulat. Okey. Lagi garam, gula, just in case kalau nak tambah, nak bagi pekat lagi. Dan boleh juga apa. Okay, dah hampir 5 minit tadi saya biarkan api perlahan dan biar bawangnya masak. Saya tambah lagi setengah sudu gula tadi sebab cili dia agak pedas. So now rasa dia dah okay. So bawang pun dah masak, boleh tutup api dan boleh serve and boleh makan. Okay, bon appetit.